Lima daerah iaitu Kubang Pasu, Kota Setar, Pendang, Kuala Muda dan Pokok Sena berpan banjir di negeri itu berikutan hujan lebat yang melanda kebanyakan kawasan sejak kemarin. Penduduk yang menjadi mangsa banjir juga terus meningkat apabila seramai 341 mangsa ditempatkan di 5 pusat pemindahan sementara seluruh negeri setakat pukul 12.30 hari ini. Angka itu menyaksikan peningkatan mendadak daripada 268 mangsa yang direkodkan Angkatan Pertahanan Awam Kedah pada pukul 8 pagi ini. Ketua Bahagian Pengurusan Bencana dan Operasi APM Kedah, Kapten Saifuddin Abdullah berkata, sebanyak 5 PPS dibuka di Pokok Sena, Kubang Pasu dan Kota Setar bagi menempatkan mangsa yang terjejas daripada 102 keluarga. Katanya Kubang Pasu terus menjadi daerah tertinggi mangsa apabila 150 orang daripada 43 keluarga ditempatkan di PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Changlun, manakala 12 keluarga terdiri daripada 38 individu lagi di Dewan Kampung Tradisi Lembah Keriang. Mengulas lanjut, Saifuddin berkata setakat pagi ini, paras air empat sungai masih berada pada tahap bahaya walaupun tiada hujan sejak petang semalam.